Uh, alhamdulillah, uh, soalan pertama macam mana kita nak healing tu kan, alhamdulillah ada macam-macam cara lah. Cuma dalam Islam ada garis kan, cara yang terbaik adalah kita dengan membaca Al-Quran, memahami Al-Quran. Hmm, okay. Ataupun kita mengerti Allah sebab dalam Al-Quran, Allah sebut dalam surah uh, Ala kulub Ketahuilah dengan mengerti Allah, hati akan tenang. Jadi salah satu cara kita mengerti Allah adalah kita membaca Al-Quran, faham Al-Quran. Um, kalau Jadi, akak uh, pernah dengar kan, kalau ada dalam bacaan-bacaan yang akak ada baca, apa kataan tadabur? Pernah dengar tak akak? Okay. Pernah dengar? Hmm. akak tahu tak maksud dia apa? Macam, baca dan apa ah, Masya Allah Jadi bila kita baca Quran tu Kita dalam masa yang sama Kita nak kena faham Apa yang Allah nak bagi tahu kat kita sebenarnya okay, Apa yang kena buat Apa yang aa, Islam ajar Tiga setelah kita dah baca Kita dah faham Yang ketiganya adalah untuk kita Praktik Ataupun kita tak dabur. Macam mana kita nak praktik tu? Dengan cara kita tadabur. Kita faham apa yang Al-Quran tu nak cerita. Apa yang Allah nak cerita pada kita. Daripada situlah kita boleh. Uh, uh, kita boleh praktik. Healing okay, buat apa? Kalau contoh kita stres kan. Kita sedih. Apa yang cara healing abang? Saya so, banyakkan ni lah. ibadat saya. Abang ibadat lah. Okay. Okay. Alhamdulillah bagus-bagus. Bagus. <laughs> so, tadi abang cakap. Apa macam. Abang banyakkan ibadat. Okay. Alhamdulillah. Dan dalam Al-Quran juga. Dalam Islam. Salah satu cara. Yang Allah gariskan. Untuk kita bila kita macam stres ke, kita sedih ke ada masalah, healing yang terbaik Allah bagi tahu apa? Allah bagi tahu supaya ingat Allah sendiri. Dalam surah Ar-Ra'd ayat 28 Allah bagi tahu, "Ala bizikrillah qulub." Ingatlah dengan mengingati aku iaitu Allah, hati engkau akan tenang. So kat sini Allah bagi tahu kita bahawa kalau kita nak hati kita tenang, kita nak healing yang paling terbaik insya-Allah kalau kita ikut, kita ingat Allah sentiasa, insya-Allah hati kita akan tenang. Okay. Dia nak cerita tak apa tujuan utama Al-Quran diturunkan? Ramai orang kata Al-Quran ni diturunkan sebagai panduan hidup. Yang tu betul. Tapi dalam surah As-Sod, ayat 29 Allah sebut, kita Al-Quran ini kami turunkan penuh keberkatan supaya mereka mentadaburi, memahami ayat-ayat Allah. Jadi, tujuan utama Al-Quran ni bukan sekadar baca. Kita kena faham, kita kena amat untuk diri kita sendiri. Dan selebihnya tu kita kena sebabkan untuk orang ramai. Apa pandangan abang ni? Eh? Maksudnya tujuan Al-Quran diturunkan? al Quran diturunkan supaya umat manusia ni dapat uh, a ataupun a uh, kata petunjuk uh, yang iya. mana jalan yang benar kita akan inilah oh. akan apa tempohlah Okay. ya betul kami orang kata aku anti turunkan sebagai panduan dalam hidup kan hmm. uh, tapi dalam surah asad Orang uh, Allah kata kan okay. kita aku arti kami turunkan penuh ketetapan supaya mereka mentadabburi hmm. kan okay. Okay. untuk ataupun memahami ayat-ayatnya hmm ayat jadi tujuan aku ni hmm. bukan hanya untuk membaca. Dibaca saja betul, betul. Kan? Hmm, kan? Hanya untuk kita fahamnya apa yang isi kandungan dia. Ha. Ah, ah. Betul alhamdulillah. Tak? Hmm. Pernah Habis? tak kak dengar tentang tadabbur al al-Quran? Ah, ah, pernah dengar tak perkataan tadabbur al-Quran? Apa yang kak faham pasal tadabbur al-Quran berkenaan macam mana kita memahami al-Quran? Ha, betul betul. tadabbur maksudnya kita faham, renung dan fikir mesej al-Quran. Bukan sekadar baca sahaja. Tad Contoh bila kita baca tentang sabar, kita cuba kaitkan dengan ujian diri kita sendiri. Jadi, tadabur ini sangat penting supaya Al-Quran jadi hidup dalam diri kita. Pertama, soalan pertama, kan? macam mana kalau cek rasa healing, kan? Bila rasa stres, kan? Sedih, kan? Ha, doktor serabut, kan? Macam mana cara kita healing? Buat aktiviti. Aktiviti. Kita kita cara Islam kita ni, kan? Allah bagi cara yang terbaik untuk kita nak healing kan ha, daripada al-Quran surah ar-ra'd Al kan surah ar-ra'd Al sebut ala bi tatma'innu qulub ha. ketahuilah dengan cara kita ingat kepada Allah hati kita tenang kan ha, jadi Allah bagi cara kepada kita kan untuk kita nak dapat rasa ketenangan hati ha, cara yang terbaik ni daripada al-Quran kan barulah ha. hati kita rasa tenteram rasa tenang kan ha, soalan ha. nombor tiga apa ni cik pernah tak dengar tentang tadabbur al-Quran untuk soalan ketiga Tadabur ni dia untuk kita lebih memahami isi yang kita baca tu. Ha, selalunya bila kita baca dia tak faham kan? Ah ha, betul. Ha, bila kita tadabur ni dia akan hurai satu-satulah ayat yang kita baca. Ha, supaya kita lebih faham lagi lah. Ha, apa tujuan Quran diturunkan? Untuk menjadi apa uh, tujuan? Untuk kita? Okey. soalan yang kedua. Tujuan Quran diturunkan ni sebagai panduan. Betul lah tadi cakap kan? Tapi Allah sebut dalam surah Asad, surah uh, ayat 29. Maksud dia, kita Al-Quran ini kami dengan penuh keberkatan untuk apa supaya mereka mentadaburi mentadaburi. Yaitu kan uh, bukan hanya untuk dibaca tapi untuk dipaham. Okey. Soalan kedua tadi. ramai yang kata Al-Quran diturunkan sebagai panduan hidup. Dal tapi dalam surah As-Sajdah ayat ke-29 Allah ada sebut Kita unzalnahu ilayka mubarakun hidayah baru uh, ya Maksudnya kitab Al-Quran ini kami uh, turunkan dengan penuh keberkatan supaya mereka mentadaburi men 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 ayat-ayatnya maksudnya ah, kita kita baca dan kita faham yen, dan renungkan makna sebenar ayat Al-Quran itu soalan yang kedua ah. apa tujuan Al-Quran diturunkan tujuan uh, Al-Quran pedoman hidup kita lah Alhamdulillah. Okey, yang kedua tadi uh, tujuan Al-Quran diturunkan adalah untuk sebagai apa? sebagai panduan hidup kita dia ada sebagai uh, syifa untuk kita Sebagai rahmat daripada Allah lah ha? Itu dia Al-Quran Dan yang ketiga pada Al-Quran adalah untuk Kita lebih mendapat pengajaran daripada Surah-surah yang kita baca tu Sebagai panduan untuk kita lah, dia berkaitan lah.